kiamat. Sebab itulah iblis dia duduk di dalam laknat. Kias daripada iblis iaitunya orang-orang musyrikin, orang-orang kafir, orang-orang munafik. Yang Allah Ta'ala firman di dalam Quran, mal'unin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك ومن من تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ. Ayat 77 sampai 88 surah Sad dan berakhir dengan ayat 88. Allah firman kepada syaitan, halau dia, hamak dia keluar daripada rahmat dan daripada kawasan pemerintahan Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat 77 Allah berfirman, kalau demikian keluarlah engkau daripadanya, iaitu dari daerah langit atau dari kumpulan malaikat atau dari syurga. Ni maksud ada belaka. Nah, fakhruj minha, minha di situ ha yang ada di dalam dhamir tu di mana, maka sebab itulah dia terjemuh dalam beberapa arti, iaitu daripada apa, syurga, daripada dinden, kawasan dan sebagainya. Kerana sesungguhnya engkau adalah satu makhluk yang diusir maknanya dihamak, dikeluar, dihalau, tak boleh duduk dah. Hei syaitan, hei iblis dalam kawasan ni. Maka Allah kata lagi kepada iblis, dan sesungguhnya engkau ditimpa laknatku terus menerus hingga ke hari kiamat. Sebab itulah iblis dia duduk di dalam laknat. Kias daripada iblis iaitunya orang-orang musyrikin, orang-orang kafir, orang-orang munafik. Yang Allah Ta'ala firman di dalam Quran, mal'unin, mereka itu dilaknat oleh Allah Ta'ala. Dalam perkataan lain pula yang Allah Ta'ala firman, la'anahullah, dia dilaknat oleh Allah Ta'ala. La'anahullah bukan arti iblis dah, tapi orang yang berwatak ataupun orang yang duduk buat perkara-perkara yang tak molek, terutamanya orang duduk kuang Islam, kemajuan Islam, agama Islam, bunuh orang Islam. Ni orang yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Apatah lagi pasang-pasang orang yang Allah Ta'ala royak di dalam Quran, hak pasang ganah-ganah. Ya ada. Ni saya bilang bukan cukup semua, tapi duk perhati di dalam Quran, al-kafirun, orang-orang kafir, al-musyrikun, orang-orang musyrikin, المشركون، الكافرون، المنافقun, orang-orang munafik, al-mufsidun, orang yang membuat kerusakan di atas muka bumi, al-mujrimun, orang yang menjadi acayakon, yang bunuh gotu gani, terutamanya bunuh orang-orang di atas muka dunia. Lagi banyak lagi, az-zalimun, orang-orang yang zalim. Lepas tu banyak lagi. Kalau kita ambil perkataan yang Allah Ta'ala firman di dalam Quran, mari atur jenis orang yang pasal tak berjuru. Jenis orang yang berjuru pula tu herayat al-muslimun, al-mu'minun, al-muhsinun, as-salihun, al-muslihun. Ini perkataan dalam bahasa Arab belaka. Orang Islam, orang beriman, orang yang soleh, orang yang sentiasa beki perkara-perkara yang rusak tapi dia beki menjadi molek, ia nama muslih, al-muslihun. Pasal berlawan ni, kelum hak lek kanan ni molek belaka, tapi kelum hak lek kiri orang tak jujur, orang tak molek, tak baik. Ketua orang hak tak baik ni iaitu syaitan. Sudyat manis, sudyat makhluk yang Allah Ta'ala buat hak pasang dilaknat oleh Allah Ta'ala depan sama depan, iaitu syaitan. Tu herayat selalu kepada dia, wa inna alaika la'nati ila yaumiddin, dan ke atasmu he syaitan laknat aku yang akan berterusan sampai ke hari kiamat. Syaitan apabila dengar lagu ni pang masuk dalam otak dia lalu dah. Dah tu hambat aku. Ha, tengok. Dah menghambat aku. Aku pun nak buat, nak balas adik. Sebab apa tu? Sebab ada syaitan yang tak ada marah ke Allah Ta'ala, tapi pucanya ada. Kalau kita buat cerita, buat pasal tahak, kalaulah, kalau tak ada ada, nescaya syaitan masih lagi duduk pasang dangdem dia. Tapi dengan sebab ada Tuhan buat ada, maka syaitan dia berasa katanya sebab ni sahih timatipai dia kena dihalau keluar daripada rahmat Allah Ta'ala dengan sebab ada. Itulah dia nak marah. Dia pun tarangnya Allah Ta'ala selalu dah. Dia panggil, dia rayak kepada Allah. Qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Tengok ni, perhati molek. Syaitan panggil Allah Rabbi. Qala Rabbi. Rabbi makna apa? Tuhan aku. Dia tak kata huduh-huduh. Dia tak panggil Allah Ta'ala perkataan yang tak senonoh, tapi dia panggil wahai Tuhanku. Dia kata kan, iblis berkata, wahai Tuhanku, jika demikian, kalau kita kecek bahasa kampung mudah-mudah, dah Tuhan amat kita. Ginilah Tuhan, kita nak tarang dengan Tuhan. Dia kata kan, berilah tempoh kepadaku hingga ke hari mereka dibangkitkan, iaitu hari kiamat. Sebab syaitan dia tahu katanya, pasang ada ni dia tak boleh duduk sore. Dia kena ada bini, kena ada anak, cucu, cicit, cocok sampai ke hari kiamat. Kalau begitu, ya Tuhanku, mungwi panjanglah umur aku siapa kau anak cucu ada bakit sikit lagi di akhirat. Bermaknanya syaitan dia reti ha hidup kena bakit sikit lagi di akhirat. Dia tahu katanya manusia ni kena hidup sementara, kena mati, kena duduk dalam kubur, kena bakit di akhirat. Ha ni nak ayat katanya ibe syaitan tu dia reti. Jamaah dah. Ime syaitan tu ilmu dia tu dia reti ha kejadian gotu gani manusia sikit lagi kena bakit. Faham apa tah lagi manusia hok tak terima ha kebangkitan ha akhirat cek katanya lebih teruk daripada syaitan lagi. Nama dia serupa dengan orang tak semaya tu. Orang Islam kita tapi tak semaya. Kadang-kadang semaya tekah dia rajin, dia malah dia dak. Lebih pada syaitan lagi. Sebab syaitan tu tak ada suruh semaya. Suruh sujud kepada adil, hormat ya. Sujud. Maka semua malaikat pakat sujud. Syaitan seorang duk dia cakap. Oh. Aku kedabai. Kat kun kamsang dia panggil. Apa atas lagi? Dalam Quran tu heraya aqimus solah. Hendaklah kamu solat. Hak tu wajib. Ni nak menunjuk katanya syaitan dia lebih daripada manusia. Di segi apa? Pahami, reti. Lepas tu dia tarang dengan Allah Ta'ala. Dia panggil Allah Rabbi. Wahai Tuhanku. Dia tak diakar kepada Allah dalam hal ni. Allah Ta'ala pun raya. Qala fa innaka minal munzarin. Dah mu minta lagu ni, maka aku beri kepadamu. Allah berfirman dengan permohonanmu itu, maknanya dengan permintaanmu, hei syaitan, maka sesungguhnya engkau dari golongan yang diberi tempoh, diberi masa, diberi peluang supaya kamu minta. Kau bab nai,ฉันก็ให้อย่างนั้น. Masya Allah. Bila tu? Ila yaumil waqtil ma'lum. Hingga ke hari masa yang termaklum. Al-waqtil ma'lum sini iaitunya hari kebangkitan yang Allah Ta'ala rayak di dalam Quran beberapa tempat. Al-ma'lum yang sudah diketahui. Di sini ada sikit sebagai sikit-sikit dah. Allah Ta'ala namakan iblis. Ini dalam tafsir Ibn Kathir. Saya terjemuh lalu dah. Dinamakan syaitan pada awal, tapi dia tak sujud kepada Adam, Tuhan namakan dia iblis. Sebab apa? Ini adalah satu nama yang dibangsakan pasang dia, iaitu orang yang putus asa daripada rahmat. Allah Ta'ala halaukannya dari langit ke bumi dalam keadaan hina dan dihamak. Pasal kita gambarlah katanya, kalau ambil orang ni dak lapar piung tong. Hei, jauh ke? Ha tu. Dengan suara yang kuat. Cuba kita gambar macam itulah Allah Taala hamak iblis daripada rahmat dia. Maka Allah Subhanahu maka iblis dia minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya dipanjangkan umur dia sampai ke hari kebangkitan, maka Allah Taala beri kepada dia. Dan begitulah juga Allah yang sangat tinggi rahmat dia terhadap anak-anak Adam semua. Allah Taala tidak segerakan balah kepada orang-orang yang berdosa ataupun orang yang durhaka, tetapi dengan sebab iblis. Ha tengok dah. Yek di antara iblis dengan anak Adam. Anak Adam ni kalau sekiranya dia buat dosa, dia bertaubat, maka Allah yang hai okat untuk beki diri kembali semula. Tapi dengan sebab iblis dia tak minta maaf dengan Allah. Ya lawa Allah. Itulah yang Allah rayak katanya hamak tubik daripada dinden rahmat. Mari duduk di atas muka dunia. Sebab yang duduk di atas dunia pada zaman itu tiga. Cuba kita gambar dunia sote. Ada belaka dah lah, menatai ke apa, ada siap belaka dah. Hak tak ada waktu tu manusia. Tapi yang mari duduk atas dunia tiga, iaitunya syaitan, Adam dan Hawa. Tak apalah Adam dengan Hawa tu manusia, tapi hak jenis pasal nak nanti menipu Adam, iaitunya iblis. Pas cuba kita gambar, dia tipu Adam, dia tak hormat kepada Adam sejak daripada awal kejadian. Lepas tu bila Adam mari duduk di atas dunia, dia mula tipu selalu. Mula godo, mula khenak, mula gotu, mula gani. Itulah awal-awal manusia hak pasal ditipu nampak cerak-cerak yang Allah Ta'ala rayak di dalam Quran, iaitunya anak Adam yang namanya Qabil, bunuh adik dia Habil. Tu mula-mula ulama pakat mari duduk hurai rayak, mula-mula penyakit hak syaitan bubuh di dalam jiwa manusia, iaitunya hasad deki. Sebab mai percaya terhadap gu hak dia boleh. Anak ada ramai-ramai pada zaman dulu dia kena kacuh nikah. Tiba-tiba Qabil gi boleh gu hak tak comel. Habil gi boleh gu hak comel. Tu mula-mula hasad deki yang dibubuh, dihasut oleh syaitan sejak daripada dulu sampai ke akhir dunia. Semua duk berlaku atas dunia dengan sebab deki belaka tu. Itulah ulama siapa kau tulis buku, tulis kitab dah. Hasad dengki adalah titik mula-mula sekali manusia bunuh, pakai berde, gotu, gani. Lepas tu sampai ke hari ni, sampai ke akhir dunia. Ucap situ. Masya Allah. Nah, habis situ. Sampai ke hari kiamat. Syaitan pun royak lagi. Iblis kecek dengan Allah. Qala fa bi'izzatika. Tengok dia hormat kepada Allah. Bi'izzatika. Iblis berkata, demi kuat-kuasamu wahai Tuhanku. Izzah artinya kemuliaan, ketinggian. Maka syaitan iblis royak hormat kepada Allah, wahai Tuhanku, dengan ketinggian kekuasaan yang ada padamu wahai Tuhanku. Gabah la'uwiyannahum ajma'in, aku akan menyesatkan orang yang ada pimpinan Ar-Rahman. Hak ada tafsir pimpinan Ar-Rahman muka 999 ayat 82 surah Sad, tulis betul, tulis saya, sebab dia tulis salah situ. Aku akan menyesatkan. Nah, mereka semuanya ayat 83 illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hak ning syaitan iblis mengaku. Royak katanya aku nak tipu semua anak cucu ada kecuali hak orang aku tak boleh tipu siapa. Ha ni sinilah. Kecuali hamba-hambamu di antara zuriat Adam itu yang dibersihkan dari sebarang kedurhakaan dan penyelewengan. Maknanya orang hak dirapkan pokpong daripada Allah Taala sungguh. Siapa tu? Ni ulama-ulama mari tulis dalam tafsir, iaitu nya puak-puak nabi rasul. Ha ni hak cakap-cakap. Rasul-rasul, nabi-nabi semua. Lepas tu orang hak syibih-syibih duk selorong dengan Nabi, Rasul. Kalau kita kecek bahasa kampung, bayar-bayar Nabi. Siapa tu? Orang-orang alim, orang soleh, orang yang bertakwa kepada Allah, orang yang hati dia kuat, amalan dia kuat. Ini orang yang insya-Allah tidak ditipu, tidak digoda oleh syaitan. Sebab tu kita digesa, diseru supaya kita duduk di atas jalan betul, jalan benar. Sebab syaitan ni dia suka benar orang-orang geleweng. Walaupun duduk di dalam agama, ingat molek tu. Walaupun orang tu orang pasang agama tapi geleweng. Akidah tak betul, amalan tak betul, cara hidup tak betul, makan minum tak betul. Nampak pasang tuan tu, minta maaf ni, pakai piyah, pakai jubah, pakai serban, pakai kelubung, pakai gapo. Tapi ingat, bukan payah sangat bagi syaitan nak tipu orang-orang walaupun dalam bentuk nampak agama. Pas dalam agama ni dah syaitan dia suka nak jadi manusia pecah belah. Gotu gani. Sampai ke hari ni bila kita perhati orang pecah dalam agama banyak mana. Pecah dalam politik, dalam cara hidup hak tu biasa dah. Mung nampak aku tak nampak. Siapa kau dalam agama pun hak bersih agama yang Allah Taala bagi kepada kita, orang pecah juga. Ada arah. Sudyat perpecahan, iaitunya perpecahan dalam agama, kata gimari, gogeng-gogeng. Kalau pecah selisih pendapat tak apa. Orang tu nampak kau tu, orang ni nampak kau ni. Ngiap kau lakukan. We faham, we reti, we buka otak. Buka dada, we jadi luah. Oh, pendapat. Maknanya tasanak hati. Ti mai merengkan, mai pendai. Lagu tu boleh buat, lagu ni boleh buat. Tapi apabila timbulnya perasaan hadu ada di dalam hati, yang pertama sekali hasad deki, yang kedua ta'assub. Ta'assub ni maknanya fanatik. Pasal main pakua. Kebangsaan ada belaka. Dok bakit-bakit bangsa dan sebagainya, bahasa bangsa. Kita kena bakit Islam, hak sungguh. Kita kena bakit Islam. Sebab Islam ni dia bukan pasal hak untuk orang Melayu saja dak, untuk orang kecek bahasa Arab saja dak. Seluruh dunia. Tu bila kita tengok penyakit-penyakit daripada hak Allah Taala royak ha iblis, ha syaitan. Ku Qurani dia iaitu nya anak Adam. Adam mati. Sejak daripada awal-awal lagi mati. Tapi hak tinggalnya anak cucu dia sampai hari kiamat. Gapo nak berlaku? Hak berlaku dah iaitunya lebih daripada sekerat dunia manusia kafir. Hongan daripada syaitan berlaku. Lepas tu dia usaha pecah belah. Sehingga Nabi SAW cerita di dalam satu hadis. Nabi katanya iblis berputus asa untuk nak jadi manusia hok duduk di Pulau Arab. Maksud Nabi dalam hadis ni iaitu Mekah Madinah pada waktu tu. Iblis ni putus asa, maknanya sinwang nak jadi orang tu pelik jadi kafir semula. Tak. Tapi Nabi royak walakinna tahrish bainahum. Tapi iblis dia usaha untuk nak jadi pecah belah. Tengok. Pecah belah. Jadi hacau, bunuh. Ning benda ni benda berlaku di kalangan orang-orang Arab sendiri. Pecah belah habis. Apa-apa lagi orang-orang Islam seluruh dunia. Payah nak satu. Hampir-hampir saya sebut kamwa hampir dah. Hampir-hampir mustahil kita nak jadi satu semua orang. Ini adalah kenyataan yang agaknya saya kata benar lah. Betul. Tak boleh satu dah manusia. Sebab tu, kalaulah kita nak satu juga, kena satu dengan manhaj Al-Quran dan As-Sunnah. Mengikut penerangan ulama, patu jadi luah cara kita mikir, dada kita, pahami kita, jadi luah. Patu pakak terima dasarnya ukhuwah, persaudaraan, hormat menghormati, patu pakak wasiat, pakak nasihat, pakak betul. Insya-Allah boleh duduk di atas jalan hak lurus tu. Kalau dia tak ada kakah-kakah lagu ni, nanti tengok hacau. Tak ada kira duduk mana. Lagu tu lah. Kita akan tengok keadaan orang-orang Islam kita. Gitulah. Nah, banyak kalau dia wikrok, ha-han. Pasal ni, banyak. Benda yang boleh kita sebut. Ada lagi beberapa ayat. Nah. Selepas daripada ni, kita tengoklah. Tengok kepada keadaan. Dan ada lagi 4-5 ayat. Di akhir surah Sad. InsyaAllah kita sambung semula. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.